tak tuh yang di. Tengah ni terbiar betul mahu dia 62. Strike padu zaman ni kan. Alu tadi ni edit tengok ni. Nice. Ah edit pun leh, mai mai. Sneak don. Tak hen, cie emak galon ni, zing dar tu mana ya, zing dar tu mdora. Pak jual don, isak ani, penting ke apa? Cie emnya 4 AM, 4 AM don ya. Badi. 4 ada di dalam. 3 to 4 AM. 3 AM ni nai. Eh, badi kan tengah ni kerja. Enge. Cepat. Kalau tak le, ada job le, masa. Hei, mana ini cemen tu ni? Okay, dua dan lima. Tidak mesra ni, meo. Jadi sama hilang cek suami ni, bemo. Kau tahu bemo. Jalur bemo. Jadi benda lor. Ini nom yang terakhir. Kau bilang nom mantan lor. Ini si ini nom. Minci dah mesti sab. Fuck you. He he, ini teh minum ni. Mau isak kau bemo. So lah, soan Benjamin Suma. Om Weiss Benjamin Sum. Lukir berasal dari mana? Kawan lelaki kami lewa. Am asal ni tuh siapa? Meru. Fiat Hello Benjamin Sum. Oh, soalnya lukir soal am asal top mai. Jadi tengah dorong kamera dong. Ah, pun dor tau mai. Tengah hei. Kan cili kena tu cara kan? Unboxing kan lo ni yang, kau ni? Unboxing, come on. Oh, oh, zat ni. Li, million zat som li. Ngam doh nem. Ah, bukti ada tu mori kan dah ni. Aha. Go! Ay, ita tu cok kalau dah, lalu ikut memang mak ita tu. Kita tambah ni. Hei, lekuk mo. Jadi tu, weh lekuk. Kita tambah. Oh, amai lian cah. Sebab polian tu rani. Oh, oh. Imak. Ehel, ehel. Kita tambah kita coy don. Andrew. Nice. Few lom hal. Dark chuak chat. Day one, kem ajon. Ni kan che ti don ni nal don. Ni uthe min che pui tu pa. Ni MLNG custom. Hei, kan saya nak muntur. Aku patut ni. Lai, kasi ke sini cerot lai, kak. Lai, cerot lai. Untuk bawa kesempatan cingin. Di zon kak, buat tak jauh ni leh. Next video akan ini mulai. Cepat tuan ni. Kepi leh, kak, don. Thanks. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Hey, hello.